Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan tunjukkan tutorial bagaimana kita nak copy dan paste deskripsi tugas yang telah disediakan oleh pihak Hrmis. Okey, first kali kita kena ada deskripsi tugas ni sebagai guru akademik. Okey, kita perlu download deskripsi tugas ini dahulu yang diberikan oleh pihak PPD. Okey, pihak PPD telah sediakan deskripsi tugas ini. Jadi kita kena guna deskripsi tugas yang telah diberikan. Okey, sekarang kita tengok ke Hrmis. Okey, kita masuk Hrmis dahulu. Okey, setelah kita masuk ke Hrmis, kita akan pergi kepada data perjawatan. Di bahagian ini, terdapat data perjawatan. Okey, kita klik deskripsi tugas. Okey, setelah kita masuk kepada deskripsi tugas, kita pergi ke fungsi selenggara. Okey, setelah masuk ke fungsi selenggara, okey, kita klik pada nama. Okey, di sini ada maklumat umum, tujuan pewujudan jawatan, accountability, dimensi, kelayakan akademik, kompetensi, pengalaman, pengesahan dan jana dokumen JD. Okey. Apa yang tertera pada Hrmis ini adalah sama dengan apa yang ada pada deskripsi tugas ini. Okey, ini maklumat umum. Kemudian tujuan pejawatan. Ini accountability dan juga tugas utama. Seterusnya kita tengok di bahagian bawah. Okey. Kita tengok di bahagian bawah sekali. Okey, ini bahagian dimensi. Ada 3, 1, 2, 3. And then kelayakan akademik. Selepas itu kompetensi. Lepas tu pengalaman. Okey, pengesahan dan jana dokumen JD ni, okey, tiada dalam ni Dia hanya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sahaja. Jadi ketujuh-tujuh ini kita perlu copy dan paste daripada words ini dan masukkan ke dalam Hrmis. Okey, itu saja tutorial untuk cara log masuk dan mengenai pewujudan jawatan. Selepas ini saya akan buat satu persatu mengikut tab yang ada di atas Hrmis ini. Okey, itu saja. Sekian. Terima kasih.